Hello dan Assalamualaikum. Hari ni saya buat tutorial iaitu Mousepad RGB. Okay, dan yang ni baru je sampai semalam. Okay. Mousepad RGB besar juga. So yang tu saya akan tunjukkan. Okay, tunggu saksikan. Saya dah buka lah. Okay, saya dah buka. Pen lagi, okay, kabel RGB itu. Okay, lepas tu mouse RGB. Ada bagi mouse. Okay, mana nak buka. Okay, this one tapi saya ambil pattern matte, jadi yang kosong ada yang cast clear je, tapi saya ambil yang matte punya. Saya beli kat Shopee. Okay, besar juga. Dia size dia 800 x 600. Okay, saya test. Saya tunjukkan baru lepas ni. Okay, kalau tengok dia kat bawah punya melting dia first kali dia punya size dia 350 lah kali 600. Lebih kurang mouse dengan keyboard yang boleh full sampai pen ni. So kalau kita tengok kat sini, first ini magic slow nama dia, magic flash. Okay, dia ada, kalau tekan kat sini, ditekan kat ni tepi ni, selalu atas kan, saya punya kat tepi ni. Okay, dia punya kat tepi ni. Okay. So ni hijau, biru, purple, merah, indigo, turquoise, lepas tu kuning, putih, lepas tu magenta, orange dan 9 color automatic. Dan magic flash punya dan magic slow. So yang mana nak beli tu, korang boleh beli kat Shopee. Harga dia 40 aku beli. Okay. So hari ni itu saja aku nak cerita. So yang mana suka video aku ni boleh like dan subscribe channel aku. So boleh belilah siapa yang nak beli ni RGB RM40, 40-50 macam tu lah beli.